Kecil tak? Dah naik kan sekejap ya? Sekejap dia dah naik. Sekejap ya. Enam kali naik. Indonesia. Oi. Yes. Last kali yang last kali. Wah, langgok. Sama gacu ya. Pusing tu. Dua. Mental bunyi ya. Oh, tak kepala, tak kepala. Tak ya dah. Okey, cantik, beautiful. Hai. Dengar musik mau. Yes. Yes, ni atas jatuh. Oh, dah mati jen. Kena tembak, kena tembak. Sekejap follow itu jalan belakang. Pokoknya tak payah lah. Kata tak payah. Di balang lagi. Oh, junam.
Khai Phong. Khai Phong. Yes. Tak kembali.